Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita tengok player yang dikatakan bakal menyarung jersey pasukan Kedah yang diimport daripada Jepun. Jadi setelah mendapat tahu Kedah akan ambil player ni, aku ada menjalankan sedikit aktiviti menggoogle lah. Kita tengok macam mana dia data dan juga latar belakang pemain. Sebelum tu hampa subscribe sat boleh kot noh. Dia berjersi 14 bernama Kenyu Sugimoto. Berumur 27 tahun dengan ketinggian 1.87 meter bermain untuk center forward. Oh, mungkin dia akan menggantikan Edgar Ben yang dikatakan akan berhentilah. Dan nilai pemain ini adalah 2 juta euro. Wow. Bersamaan dengan hampir 10 juta ringgit tu. Mampukah pasukan Kedah ni? Dan ini adalah rekod pencapaian bagi player ini bersama kelab Cerezo Osaka, Kawasaki dan juga skuad kebangsaan negara Jepun. Kalau kita tengok pada rekod ini, player ini hanya bermain sekali untuk pasukan Jepun. Okey, mari kita tengok dulu macam mana player ni main pada tahun 2018. Jom sama-sama kita tengok. Okey ke tak okey ke? Sesuai lah main tengah. Dia pun laju juga kalau kita tengok ni. Laju. Assist pun boleh. Dan juga dia boleh menjaringkan gol juga. Payah sekarang ni. Payah itu. Jadi kita tunggu macam ni lah. Semoga apa support sikit lah kan. Lagi juga lah, bagi juga lah tontonan kepada video ni. Kita berharaplah noh player ni boleh menguatkan pasukan Kedah yang tahun 2019 kita agak macam nak turun sikit. Sebab kalau siapa masih ingat lagi, aku ada pergi stadium lah masa Kedah lawan dengan Kuala Lumpur tu. Macam mana boleh kalah dengan Kuala Lumpur? Pergi stadium KL pula tu. Dan penyokong kita ramai lagi masa tu daripada penyokong pasukan Kuala Lumpur. Masa tu ingatnya Edgar belum masuk lagi kot.
boleh Google balik, boleh check balik Kedah kalah dengan Kuala Lumpur di Stadium Ceras. Tapi kat sana, stadium sana boleh bawa masuk Kuaci. Boleh bawa masuk. Jadi Abdul Rahman memang tak boleh bawa masuk lah. Tahun 2020 pasukan Kedah lebih mantap, lebih padu, lebih mencabar pasukan-pasukan lain, dan player ni pun jadi main Kedah lah. Lepas tu dia Kedah pun ada cukup duit lah untuk player ni. Yuran perpindahan dia tengok dekat 9 juta lebih tu, dekat 10 juta. Kena rajin sikit lah nyokong-nyokong Kedah, kena rajin pergi stadium sikit bagi support dia punya big ticket ni. Takkan ada hiburan lain dah, hiburan pagi bola ni pun dah cukup dah. Betul tak betul orang Kedah. Okeylah, sekian. Jumpa lagi. Semoga pasukan Kulun Kedah Kulun berjaya pada tahun 2020. Boleh masuk ACL, boleh main menang suku akhir ke?